antara tumpuan berita hari ini. Polis panggil timbalan ketua menteri dua Pulau Pinang keluar kenyataan berbaur perkauman. Penggubalan akta anti-ganasan bukan agenda politik. Dan juga elak terpengaruh polemik negatif GST. Dan lintas langsung negeri pula kita akan bersama Jovenia Jimlajim dari RTM Sabah dan selepas itu bersama rakan penyampai di Sarawak juga bersama Suzila Idayu Yaakob bersiaran langsung dari negeri Kelantan semuanya seketika nanti. Baik, kadar kemalangan maut semasa op selamat enam sempena tahun baru Cina baru-baru ini meningkat lebih 25% dengan majoritinya membabitkan penunggang dan pebonceng motosikal. Ekoran itu, polis akan melancarkan operasi secara besar-besaran terhadap golongan tersebut dalam masa terdekat. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar, tiada diskaun bayaran kompaun dibenarkan untuk mereka yang ditahan dalam operasi tersebut. sebelum kita melancarkan operasi ini elaklah cek kenderaan masing-masing supaya lampu brek belakang itu menyala uh, lampu apa nama cermin sisi itu cukup lampu depan lampu signal semua beroperasi dengan baik kerana kita tidak lagi akan menerima alasan bahawa ya, bau tadi rosak dan sebagainya dalam op selamat yang berlangsung dari 12 hingga 26 Februari lalu, jumlah kematian meningkat kepada 199 berbanding 152 orang pada tahun sebelumnya. Kadar kemalangan jalan raya turut naik lebih 2,000 kes menjadikan 17,632 kes. Bagaimanapun purata kemalangan harian berkurangan kepada 1100 kes sehari berbanding 1300 kes pada hari biasa. Purata pengguna jalan raya yang maut juga turun kepada 13 kematian sehari berbanding 18 sebelum ini. Pemantauan mendapati sikap manusia masih menjadi faktor utama penyebab kemalangan. Selain itu, pertambahan kenderaan yang mendadak semasa musim perayaan turut menjadi puncanya. Tan Sri Khalid ditemui media selepas majlis penganugerahan kepada pengguna jalan raya terbaik sempena Op Selamat 6 di Ibu Negara. Dan menyentuh isu lain, Tan Sri Khalid mengesahkan polis memanggil timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang, P. Ramasami hari ini berhubung satu kenyataannya yang didakwa berbaur perkauman. Tindakan segera perlu diambil kerana hasutan yang dikaitkan dengan pemimpin masyarakat itu dikhawatiri akan memberi pengaruh kepada pengikutnya. Tan Sri Khalid berkata pihaknya sedang menyemak tarikh kenyataan itu dikeluarkan dan rakaman percakapan pemimpin kerajaan negeri Pulau Pinang itu perlu dibuat segera bagi mengelak implikasi buruk. Pemimpin-pemimpin NGO, pemimpin-pemimpin masyarakat, yang ini saya sasarkan dahulu. Ya. Kalau jika mereka membuat apa-apa juga percakapan yang boleh menimbulkan keadaan yang mengganggu ketenteraman awam, kita akan ambil tindakan dengan segera. Kenyataan Mahasub P. Ramasamy itu yang dikatakan berhubung penggeseran kaum 13 Mei tersebar di laman sosial. Dalam reaksi awalnya, Tan Sri Khalid melalui laman Twitter mengarahkan ketua polis Pulau Pinang mengambil tindakan. Tan Sri Khalid juga turut mendedahkan lebih 100 rakyat Malaysia disahkan terlibat kumpulan militan IS. Dua daripadanya didapati menggunakan alasan menunaikan umrah untuk menyertai kumpulan tersebut. Khalid turut mengesahkan agensi yang membawa masuk individu berkenaan juga tidak mengetahui muslihat yang digunakan. Mereka dipercayai sengaja menggunakan alasan terbabit bagi mengelak dicekup pihak berkuasa. mereka ini bukan bukan untuk tujuan agama, bukan untuk tujuan berjihad untuk agama tidak. Kalau dia boleh menipu nak pergi umrah pun tapi dia menyertai IS, apa maknanya tu? Beliau mengasahkan terdapat lebih 50 rakyat Malaysia kini berada bersama IS di luar negara. Setakat ini, lebih 70 individu ditangkap dalam negara kerana terlibat kumpulan tersebut. Polis percaya terdapat lebih ramai rakyat Malaysia yang terlibat dengan IS namun masih belum dikenal pasti. Justru Tan Sri Khalid menyambut baik usaha semua pihak mengekang kegiatan tersebut termasuk usaha membentangkan Akta Pencegahan Keganasan dalam sidang parlimen sekarang. Penggubalan Akta Anti Keganasan bukan agenda politik semata-mata. Sebaliknya, ia merupakan langkah proaktif membendung ancaman keganasan yang semakin menular dalam kalangan rakyat yang terpedaya dengan salah faham makna jihad. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata ketika ini tidak ada undang-undang pencegahan berikutan undang-undang sedia ada hanya boleh diambil tindakan apabila sesuatu kejadian itu telah berlaku. Melalui akta tersebut ia dapat memperkasakan usaha pihak berkuasa memintas pengaruh IS sama ada dari luar dan dalam negara. Justru seluruh rakyat tanpa mengira agama, bangsa dan ideologi politik perlu menyokong akta itu dilaksanakan demi memastikan keselamatan rakyat dan negara keseluruhan. Kekhawatiran kita bukan sekadar mereka itu bertempur untuk mencapai jalan tingkat keseluruhan. Tetapi jika kita tidak melakukan pencegahan dan penyeluruhan apabila mereka pulang dan tidak dilakukan pencegahan sebelum pergi dan pemulihan ketika pulang, maka... Bukan sekadar orang Islam yang akan dibunuh. Orang-orang bukan Islam akan ramai dibunuh kerana mereka tidak ada sebagai kufar. Beliau berucap demikian pada majlis perhimpunan bulanan Kementerian Dalam Negeri di Putrajaya. Kata beliau lagi, akta anti keganasan yang digubal khusus untuk menangani ancaman keganasan seperti kumpulan militan AS akan dibentangkan dalam sidang Dewan Rakyat bulan ini. Mayat seorang lelaki warga asing ditemui tertiarap di tepi longkang, manakala rakannya yang cedera ditemui terbaring di sebatang pokok tidak jauh daripada lokasi kejadian. Kejadian berlaku berdekatan sebuah pasaraya di Alustar Kedah kira-kira jam 11 malam tadi. Kedua-dua mangsa ditemui seorang pekerja pasaraya terbabit yang terkejut melihat keadaan mangsa. Mangsa mendakwa mereka baru tiba dari Thailand dan dalam perjalanan ke sebuah lokasi dengan menaiki sebuah kereta. Bagaimanapun dia mendakwa telah dibelasah oleh sekumpulan lelaki di satu lokasi yang tidak diketahui sebelum kedua-dua mereka dicampak ke lokasi kejadian. Timbalan Ketua Polis Daerah Kota Star, Superintendent Rohana Omar mengesahkan menerima laporan dan siasatan sedang dijalankan. Mayat dihantar ke Hospital Sultanah Bahia HSB untuk bedah siasat. Kegiatan pengedaran dadah yang didalangi kumpulan baharu sekitar Kuala Terengganu dan Marang Terengganu tumpas ekoran penahanan seorang individu dalam satu serbuan di Gong Badak. Suspek yang direman bermula semalam telah ditahan Isnin lalu bersama empat botol plastik serta satu paket serbuk putih dipercayai heroin seberat 85.55 gram. Dalam serbuan itu, wang tunai sejumlah RM26,500 turut dirampas. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, SCP Idris Abdul Rafa menyatakan suspek berusia 27 tahun merupakan kaki tangan kontrak satu jabatan kerajaan telah ditahan di sebuah rumah keluarga pada pukul 8.20 malam. Hasil ujian air kencing yang dijalankan menunjukkan suspek negatif dadah. Namun suspek tidak mempunyai rekod jenayah lampau. Serentak dengan itu, pihak berkuasa percaya suspek bertindak sebagai stokis yang memperoleh bekalan dadah dari negara jiran sebelum diedarkan sekitar Kuala Terengganu dan Marang. Di rumah ni dia seorang je. Tu sebab kita percaya yang kegiatan ni tanpa diketahui oleh keluarga dia lah. Kita percayalah. Dia dia pun tak ada rekod jenayah. So kita percaya ini kumpulan yang baru. Baru operasi di sekitar kawasan Kuala Terengganu dan Marang sejak tahun 2014 lagi. So kita masih dalam proses untuk mengenal pasti ahli-ahli kumpulan yang lainlah. Suspek direman enam hari. Lima das tembakan rambang dilepaskan ke arah rumah kapten pasukan bola sepak Pahang Muhammad Razman Roslan di Lorong Kubang Buaya 35 Kuantan tengah malam tadi. Kejadian kira-kira pukul 12.30 tengah malam itu berlaku ketika Muhammad Razman 31 tahun dan keluarga sedang tidur sebelum dikejutkan dengan bunyi tembakan di luar rumah. Insiden terbabit mengakibatkan cermin belakang kenderaan pelbagai guna MPV miliknya pecah. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Pahang Datuk Muhammad Sakaria Ahmad bagaimanapun mengesahkan insiden tidak membabitkan sebarang kecederaan. Polis menerima laporan tengah malam tadi sebelum menghantar anggota melakukan siasatan terperinci. Menurut keterangan saksi, kemungkinan suspek melepaskan tembakan lebih daripada sekali dan motif kejadian masih disiasat. Orang ramai dinasihatkan tidak membuat sebarang spekulasi dibimbangi akan mengganggu siasatan polis. Kes disiasat mengikut Seksyen 3 Akta Senjata Api 1971. Tinjauan di rumah pemain berkenaan pagi tadi mendapati ia tidak berpenghuni namun hanya kereta MPV miliknya sahaja yang ditinggalkan di dalam kawasan rumah. Baik, menjelang pelaksanaan sepenuhnya sistem cukai barang dan perkhidmatan GST yang hanya kurang tiga minggu sahaja lagi, pelbagai isu negatif mula disebarkan terutama di laman sosial sehingga menimbulkan kebimbangan pengguna. Antara yang disensasikan, adakah pinjaman pembelian kereta, perumahan, perkhidmatan perbankan malah kadar belian tambah nilai kad prabayar dikenakan GST? terpanggil menjawab polemik itu ketua penolong setiausaha bahagian cukai kastam Elizan Osman antara lain menjelaskan kerajaan tidak mengenakan sebarang cukai GST terhadap pinjaman perumahan. Namun begitu beliau memberitahu pihak bank akan mengenakan GST bagi yuran dalam proses dokumentasi perkhidmatan perbankan yang terlibat. Untuk loan mm. perkhidmatan yang pinjaman disediakan oleh pihak bank tidak dikenakan GST. Mm -hmm. Katalah kita nak beli rumah 1 juta mm. ataupun beli kereta 100 ribu. So amount 100 juta atas 1 juta tu tidak dikenakan GST. Mm -hmm. ah. mm -hmm. Tetapi jika ada fee yang dikenakan oleh pihak bank, sebagai contoh bila kita nak buat pinjaman tu ada dokumen kena sign mm -hmm. dan sebagainya kan. Ada uh, bayaran pemprosesan. Yang tu dikenakan GST kereta dikenakan cukai jualan 10%. Yeah. Mm -hmm. So kita masukkan cukai jualan 10% tu kita gantikan dengan GST mm -hmm. pada kadar 6%. 6%. Mm -hmm. uh, so yeah. pengguna yeah. boleh buat pilihan Ah yeah. uh, nak beli sekarang ataupun selepas GST. Meskipun begitu, beliau yang menjadi tetamu program Selamat Pagi Satu Malaysia di TV1 pagi tadi menegaskan sekiranya pengguna mendapati peniaga menaikkan harga barang dan perkhidmatan secara mendadak, mereka boleh melaporkan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK. Pengguna juga disaran melawati laman web Kastam dan KPDNKK bagi mengenal pasti senarai barangan dan perimatan yang tidak dikenakan GST agar tidak mudah dikelirukan. Manakala di Terengganu, Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Kooperasi dan Kepenggunaan PDNKK Negeri menyerbu sebuah pasaraya di Bukit Kecil dan Wakaf Tembesu kerana mempamerkan perbezaan harga beberapa jenis barangan sebelum dan selepas GST. Tindakan tidak bertanggungjawab dan memanipulasi yang ditunjukkan pengurusan pasaraya terbabit telah menimbulkan kekeliruan dan panik dalam kalangan pengguna. Pengarah PDNKK Terengganu Muhammad Nur Musa memberitahu dalam serbuan itu pihaknya merampas tiga jenis barangan termasuk pelembut fabrik, cecair mandian kanak-kanak dan susu tepung. Tak semua barang pun kena GST. Jadi bila dia paparkan gambaran sedemikian, demikian, dia telah apa ni, dia boleh memberikan satu gambaran yang boleh apa ni memberi panik kepada pengguna-pengguna. Peniaga tidak boleh membuat sebarang iklan ataupun sebarang gambar yang boleh menyebabkan pengguna keliru dengan harga yang ditawarkan itu Justru orang ramai dinasihatkan memahami sepenuhnya apa itu GST bertujuan memastikan mereka tidak dimanipulasi dan tidak menyalahkan kerajaan hanya kerana kurang maklumat mengenai sistem percukaian baru negara itu. Dalam serbuan itu, nilai rampasan berjumlah RM999.20 dan kes disiasat di bawah Seksyen 12, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Pelindungan Pengguna 1999. Sabit kesalahan boleh dikenakan denda RM250,000 bagi pemilik premis dan dan RM150,000 bagi perseorangan. Dalam perkembangan lain, sehingga 10 Mac lalu pihaknya telah memeriksa 19,676 premis di seluruh negeri. Daripada jumlah itu, 183 kes direkodkan dan 124 kes dikenakan kompaun RM21,900 berkaitan Akta Timbang dan Sukat, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2010, Perihal Dagangan 2011 dan Akta Kawalan Bekalan 1961. Sementara itu, Domino's Pizza antara rangkaian syarikat makanan segera yang turut menyahut dasar kerajaan melaksanakan GST. Melalui kempen hashtag pay same or less, syarikat itu menawarkan penurunan sehingga 92% harga bagi 400 produk yang bermula 16 Mac ini dari sejak tahun lepas lagi. Pengurus Besar Operasi Domino's Pizza Malaysia dan Singapura, Syamsul Amri menjelaskan inisiatif itu bertujuan menangkis persepsi negatif pelanggan berhubung kenaikan harga menjelang pelaksanaan CST 1 April depan. Sebab itulah kita rasa penting untuk memberi penekanan dalam dalam hal ini di mana kita mengadakan kempen ini. Kempen so, ini untuk memberi memberitahu semua pelanggan dan pengguna Dominos bahawa uh, harga uh, harga itu tak akan naik. Sudah so, kita juga untuk menunjukkan ketelusan ini kita ada satu price check kepada uh, pelanggan uh, pengguna akan boleh nampak sendiri ini harga dulu dan ini harga sekarang. Jadi so, pengguna tak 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 perlu rasa sanksi dengan apa yang kita janjikan untuk menurunkan harga. Beliau optimis kempen tersebut juga membantu mengembalikan keyakinan selain mengekalkan tren perbelanjaan pelanggan tanpa ragu-ragu terhadap kenaikan harga produk. Syamsul Amri menjelaskan demikian ketika menjadi tetamu dalam Nasional 1 di Angkasa Puri. Di Parlimen, isu harga barangan antara yang menjadi perdebatan hangat. Menteri Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Seri Hassan Malik menjelaskan harga barang kawalan yang memberi kesan terhadap kos sara hidup rakyat ditetapkan mengikut keperluan semasa berdasarkan rundingan. Menjawab soalan ahli Parlimen Pokok Sena Datuk Mahfuz Omar tegas beliau harga barangan bukan ditentukan sepenuhnya oleh harga minyak semata-mata. Sebaliknya peningkatan turut dipengaruhi faktor lain termasuk ketidaktentuan cuaca, upah pekerja dan kadar pertukaran wang asing yang saya nak dapat penjelasan ialah kenapa barang-barang uh, yang harganya dikawal oleh kerajaan uh, yang dikawal oleh kerajaan harga yang dikawal oleh kerajaan uh, tetapi tidak diturunkan pada waktu pada masa harga minyak diturunkan Sebenarnya harga penetapan harga dari berdasarkan kepada barang-barang keperluan ini telah pun ditentukan oleh kerajaan memikirkan ada keperluan untuk tujuan itu. Jadi kita tak menurunkan tapi kita berjumpa dengan pihak swasta sebab kita lihat yang punca pengeluar itu sendiri perlu kita dekati dan kita rundingkan. Macam bagaimana dia boleh menurunkan sebab kalau syarikat-syarikat pengeluar besar ni tadi dulu dah dah menurunkan harga dia yang lain akan mengikut sama. Sebab itu kita ambil pendekatan berjumpa dengan syarikat-syarikat besar. Dan tidak ada kumpulan buat waktu ini untuk kita nak turunkan barang kumpulan yang disebutkan oleh Yang Muhammad tadi. 8285 produk pelbagai barangan telah diturunkan harga sebanyak 70% sejak kempen penurunan harga 2015 peringkat kebangsaan dilancarkan awal bulan ini. Kempen itu melibatkan 1036 pengusaha industri runcit termasuk pasar raya besar serta pasar raya mini di seluruh negara. Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah hanya menerima bayaran berjumlah RM1,000 sebagai ketua pendakwa raya dalam kes Liwat 2 membabitkan penasihat PKR Datuk Sri Anwar Ibrahim. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri, pendedahan jumlah bayaran itu dibuat selepas persetujuan Jabatan Peguam Negara dan Tan Sri Syafiq setelah berulang kali ia dibangkitkan di Dewan Rakyat. Saya telah menjawabkan uh... Jumlah bayaran tersebut tidak boleh didedahkan bagi menghormati etika perhubungan profesionalisme dan kerahsiaan antara majikan dengan pelanggan. Penjelasan itu menjawab soalan wakil DAP Bakri Ertekwa mengenai jumlah perbelanjaan yang dibayar kepada Tan Sri Muhammad Syafiee sepanjang kes Datuk Sri Anwar dibicarakan di Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Persekutuan. 119933 projek pembinaan perumahan Satu Malaysia Prima telah diluluskan di seluruh negara termasuk 8547 rumah prima yang diluluskan untuk Sarawak bagaimanapun menjawab secara spesifik soalan wakil DAP Sarike Wong Ling Biu setakat ini tiada rancangan pembangunan untuk Prima di daerah itu Walau bagaimanapun buat masa ini, Prima masih belum mempunyai sebarang cadangan pembangunan di kawasan Sarike. Namun begitu sekiranya terdapat permintaan, Prima sentiasa terbuka dan mengalung-alungkan sebarang cadangan jika terdapat tanah-tanah yang bersesuaian di kawasan Sarike atau di mana-mana kawasan sekitar negeri Sarawak untuk pembangunan Prima. Rumah Prima bertujuan membantu rakyat berpendapatan sederhana mendapatkan rumah dan pembeli yang layak ialah mereka yang mempunyai pendapatan RM2,500 sehingga RM10,000 sebulan mengikut umur dan jumlah tanggungan. Sultan Perak Sultan Dr. Nazrin Shah hari ini berkenan mempengerusikan mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-237. Mesyuarat berlangsung di Istana Negara. Mesyuarat Majlis Raja-Raja selama dua hari bermula hari ini dan berakhir esok dihadiri semua Raja Melayu kecuali Pahang yang diwakili Tengku Mahkota Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah manakala Johor tidak menghantar wakil. Kesemua yang dipertua negeri turut hadir ke mesyuarat tersebut. Dalam mesyuarat itu, Raja-Raja Melayu diiringi Menteri Besar masing-masing manakala yang dipertua negeri Melaka, Pulau Pinang, Sabah dan Sarawak diiringi Ketua Menteri masing-masing. Berbaki 12 hari sahaja lagi untuk rakyat Johor bakal menyaksikan istiadat kemahkotaan Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar sebagai Sultan Johor ke-5 dalam sejarah Johor moden. Segala persiapan menuju ke tanggal 23 Mac kini sedang giat dijalankan termasuk penyediaan pusat media sama ada tempatan dan antarabangsa sepanjang berlangsungnya istiadat kemahkotaan. Pengerusi Jawatan Kuasa Penerangan Negeri Johor Mat Jais Sardi berkata persiapan di pusat media di Dewan Jubli Intan Johor Baru kini hampir 90% siap dan boleh digunakan pengamal media bermula 17 Mac ini. Uh, telah mengadakan uh, beberapa persiapan penting uh, sebenarnya di satu Uh, dari segi menyediakan pusat media di mana yang tuan-tuan saya maklum ini adalah pusat media untuk sepanjang uh, hari pemaktuan budaya Maluku tuanku kita jangkakan pusat media ini boleh memuatkan lebih daripada 100 orang yang mana uh, ada 20 media cetak tempatan uh, 7 media elektronik dan kita jangka lebih kurang 20 media antarabangsa yang akan datang kemari termasuklah juga National geografi. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas lawatan pusat media sempena kemahkotaan Sultan Johor di Johor Bahru bagi memastikan kelancaran daripada segi penyediaan gambar serta video kepada pengamal media sesi latihan turut akan diadakan pada 16 Mac Istiadat bersejarah itu dapat ditonton secara langsung di saluran RTM. Sembilan istiadat akan diadakan bermula 16 Mac nanti antaranya istiadat meletak kerja, majlis tahlil dan doa serta majlis siram tabal. Kedah masih menunggu persetujuan Kabinet mengenai cadangan menjadikan Jerlun sebagai daerah terbaru di negeri itu. Keputusan bagi membolehkan pembangunan lebih pesat dan tidak lagi menjadi sebahagian daripada daerah Kubang Pasu. Menurut Esko Kerajaan Tempatan Bekalan Air Sumber Air dan Tenaga Perumahan dan Pembangunan Insan Negeri Datuk Badrul Hisham Hashim menjelaskan Kedah kini memiliki 12 daerah dan jika cadangan menjadikan Jerlun sebuah daerah diluluskan ia bakal muncul sebagai daerah ke-13. Saya rasa dah sampai masa dah supaya Jerlun tu dijadikan satu satu daerah dan juga satu PBT yang baru kerana kewangan pasu ni dia besar. Jadi kalau kita kita buat satu daerah lagi dan juga satu PBT dia dapat beri fokus kepada pembangunan di kawasan Jolong itu sendiri. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan majlis penutup wacana integriti anggota-anggota majlis pihak berkuasa tempatan PBT Negeri Kedah 2015 di Alustar. Beliau menasihatkan anggota majlis PBT agar melaksanakan transformasi sama ada berbentuk fizikal atau minda bagi membolehkan perubahan lebih baik disalurkan kepada masyarakat setempat. Pada majlis ini, beliau yang juga adun Kuala Nerang menyampaikan caruman membantu kadar hartanah Kerajaan Negeri Kedah kepada semua PBT berjumlah RM724,000 yang telah diluluskan dalam bajet negeri 2015. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Labuan melupuskan 310 kotak rokok dan 135 kotak minuman keras barang rampasan berjumlah hampir RM700,000. Jumlah keseluruhan rampasan bernilai RM2.8 juta ringgit, termasuk kapal yang dirampas. Ketua Penguatkuasa APMM Labuan Kapten C. Kesemua Adenan Mat Isa memberitahu semua rokok berkenaan yang yang adalah hasil rampasan pasukan rancangan APMM Labuan pada Mei tahun lalu. bahawa nilai tangkapan tersebut adalah jumlah yang terbesar untuk tangkapan APMM bagi tahun 2014. lah. 18 Disember 2014. Kesemua barang rampasan tersebut dilucut hak oleh Mahkamah Magistrik Labuan pada 18 Disember 2014. Semua rokok dan arak tersebut tidak mempunyai dokumen yang sah dan kesalahan dilakukan di bawah Seksyen 135 Akta Kastam 1967. Baik, seterusnya laporan langsung negeri-negeri rakan penyampai di Sabah, Sarawak dan Kelantan sudah bersedia. Kita mulakan dengan Jovinia untuk laporan dari Sabah. Silakan. Terima kasih Farhatul di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah bercadang mengkaji semula polisi perumahan di negeri ini supaya lebih banyak rumah mampu milik dapat dibina. Menterinya Datuk Haji Haji J. Haji Nor berkata, Institut Jurukur Diraja Malaysia RISM Cawangan Sabah diminta menjalankan kajian lanjut bagi mencari pendekatan terbaik untuk polisi perumahan di Sabah. Program tersebut juga merupakan medium penting menyalurkan maklumat secara terus kepada penduduk khususnya di luar bandar. Pembantu Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Anita Beranting berkata ketika berucap merasmikan program itu di Dewan Komuniti Kota Marudu. Beliau yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Tandek memberitahu kerajaan bersungguh-sungguh memperjuang hak asasi manusia termasuk menghormati serta memajukan hak asasi seperti termaktub dalam perlembagaan negara. Penganjuran program ini mendapat reaksi positif masyarakat setempat. Sebagai uh, rakyat yang memang mempunyai hak asasi dan memang pun sejak dari mulanya sudah begitu uh, lama berusaha. Jadi harapan kami ialah kerajaan mengambil tindakan segera untuk uh, mengatasi masalah sebagaimana yang kami katakan ini. Selaku ketua kampung, ini uh, anjuran ini sangat baiklah boleh uh, membuka fikiran, mana cara untuk mengatasi itu. Kami mohonlah agar bantuan-bantuan ibu tunggal dan warga amas di kawasan tadi ini, ya tidak semestinya yang berdaftar dengan kami. Kawasan tadi kami mohon agar dinaikkan bantuan am uh, dan apa juga bantuan-bantuan yang boleh disalurkan melalui persatuan ini kami terima dan kami ikhlas untuk menyampaikan kepada ahli-ahli kami pelbagai aduan dan isu semasa dibangkitkan dalam program ini yang disertai kira-kira 200 pemimpin dan masyarakat sekitar Kota Marudu kami memohon maaf atas kesilapan teknikal sebentar tadi. Kita teruskan dengan berita selanjutnya. Sementara itu, projek perumahan mampu milik Taman Saujana Kinabalu di Kampung Badukan Ranau yang dilancarkan pada tahun 2007 dan sepatutnya siap pada tahun 2009 perlu disiapkan segera. Kini projek tersebut hanya siap 90%. Berdasarkan status projek perumahan itu, kerja-kerja struktur rumah telah pun disiapkan sepenuhnya. Hanya baki kerja-kerja pembinaan seperti architectural, infrastruktur dan pembinaan jalan raya masuk ke tapak perlu disiapkan selepas permohonan pengambilan tanah selesai. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor berkata, kontraktor baharu akan dilantik bagi menyelesaikan baki projek tersebut untuk menggantikan kontraktor sebelum ini yang akan ditamatkan kontraknya bulan ini. Jadi ini juga satu masalah yang perlu diatasi dan uh, perkara ini telah ditimbulkan di uh, mesyuarat tindakan negeri dan kerana itu ia sudah menjadi keutamaan dan perhatian kita supaya perumahan untuk rakyat ini disiapkan uh, secepat mungkin kalau boleh sebelum akhir tahun ini Datuk Haji Ji ditemui pemberita di Ranau selepas meninjau projek perumahan di bawah syarikat perumahan negara Berhad (SPNB) itu. Sementara itu pembeli rumah berkenaan lega dengan lawatan Datuk Haji Ji dan berharap projek berkenaan disiapkan secepat mungkin. Mengakibatkan kami uh, bukan sahaja tinggal di luar, dipotong gaji daripada bank dan kami sewa juga di rumah menyebabkan kami uh, sangat uh, terbeban dengan masalah ini. Saya sebagai wakil lah. Kawan-kawan pembeli ini perumahan SPB di Ranau sangat mengharapkan ini tahun perumahan ini siap dengan sepenuhnya. Projek perumahan Taman Saujana Kinabalu Ranau merupakan sebuah projek perumahan mampu milik yang melibatkan pembinaan 528 unit rumah teres bernilai antara 75 hingga 120 ribu ringgit. Kurang pemahaman mengenai erti sebenar jihad antara faktor segelintir individu memilih untuk menyertai kumpulan pengganas IS. Menurut pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif, makna sebenar jihad tidak seharusnya disempitkan kepada peperangan, sebaliknya turut meliputi pelbagai aspek seperti jihad dalam pembelajaran, peningkatan ekonomi dan kemiskinan. keganasan yang dilakukan IS amat bertentangan dengan makna sebenar jihad, sekaligus memberi gambaran buruk kepada imej agama Islam yang sentiasa menerapkan nilai kasih sayang. Ada segelintir orang yang terlibat dengan kegiatan IS sanggup ke sana, sanggup meninggalkan keluarga kerana mereka menganggap bahawa uh, perjuangan IS ini sebagai jalan pintas untuk menuju syurga. Tapi sebenarnya Uh, mereka tidak faham sebenarnya tentang apa yang disebut sebagai jihad Majlis Ugama Islam Sabah MUIS, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins dan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jahkim sentiasa bekerjasama dengan badan penguat kuasa bagi memantau sekolah agama, mahatafiz dan guru-guru agama daripada menyebarkan fahaman IS di negeri ini. Datu Arifin mengulas perkara tersebut selepas Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Pantai Barat Selatan 1436 Hijrah di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Seramai 12 orang menyertai tilawah ilawah berkenaan. Sementara itu, beberapa pendakwah di negeri ini menasihati umat Islam agar tidak melakukan sebarang tindakan yang bertentangan dengan perjuangan agama termasuk terlibat dengan aktiviti militan. Janganlah Uh, pergi uh, ke ke tempat-tempat terutama ke zon-zon yang bahaya yang uh, terutama yang sekarang berlaku pergolakan uh, uh, seperti uh, yang kita kenali sebagai uh, pergerakan militan. Mereka ini suka kepada pembunuhan dan keganasan. Jadi seboleh bolehlah kita sebagai warga Malaysia janganlah terlibat dengan keganasan. Pastikan kita ini semuanya kalau bekerja benar-benar untuk Tuhan dan jangan coba untuk dialihkan kepada yang tidak direstui oleh Tuhan. Mereka ditemui RTM di Kota Kinabalu ketika diminta mengulas isu sama. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah bercadang mengkaji semula polisi perumahan di negeri ini supaya lebih banyak rumah mampu milik dapat dibina. Menterinya Datuk Haji Haji Haji, Haji Nur berkata Institut Jurukur di Raja Malaysia (RISM) cawangan Sabah diminta menjalankan kajian lanjut bagi mencari pendekatan terbaik untuk polisi perumahan di Sabah. Sebelum ini, RISM telah menjalankan kajian pertama pada tahun lepas, bagaimanapun dapatan kajian tersebut masih belum dapat dibentangkan. Kajian perkenaan akan dibentangkan kepada Kabinet setelah kajian kedua selesai sepenuhnya. Apabila kita perolehi kajian yang terperinci nanti, saya akan uh, maklumkan kepada kerajaan uh, dan terpulang kepada kerajaan uh, apakah hala tuju dan juga dasar yang akan kita laksanakan kerana kita tahu sekarang ini harga rumah begitu melambung tinggi terutama sekali di bandar-bandar besar di Kota Kinabalu. Beliau ditemui media selepas merasmikan Kongres Jurukur Antarabangsa kali ketiga anjuran RISM Cawangan Sabah di Kota Kinabalu. Mengulas Kongres tersebut, Dato' Haji J yang menyambut baik penganjuran Kongres tersebut berkata, mereka yang terlibat dalam sektor hartanah juga perlu mengetahui dan memahami perlaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST 1 April depan. Sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan rakan penyampai Norsila di Sarawak. Silakan. Terima kasih jawabannya di Sabah. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Mayat seorang kanak-kanak 8 tahun yang dilaporkan hilang 3 hari lepas di Sungai Awik Seratuk dijumpai pagi tadi. Menurut penolong pengarah operasi Jabatan dan Penyelamat Negeri, Farhan Sufian, mangsa yang dikenali sebagai Ningkan Bundar, ditemui terapung di tengah sungai sekitar 7.30 pagi. Mangsa dilaporkan hilang setelah bermain di tebing sungai berkenaan petang Isnin lepas mayat kemudian dihantar ke hospital seratok untuk bedah siasat. Polis daerah Lawas kini sedang mengesan seorang suspek yang dipercayai terlibat dengan kes pembunuhan seorang warga Filipina di sebuah kem pembalakan di Jalan Terusan Lawas. Menurut Ketua Polis Daerah Lawas, DSP Abang Zainal Abidin Abang Ahmad, suspek yang dipercayai berumur 24 tahun itu telah melarikan diri ke dalam hutan setelah memukul mangsa. Katanya ketika ini pihak polis sedang mengedar foto suspek di semua kilang kayu di Lawas. Dalam pada itu, mangsa yang mendapat rawatan di Hospital Sabah dilaporkan meninggal petang semalam setelah mengalami kecederaan serius di kepala. Mayat mangsa kemudiannya dihantar ke kilang kayu tempat dia bekerja bagi urusan penghantar pembayaran pulang oleh majikan ke negara asal. Kes disiasat di bawah Section 302 Kanun Keseksaan. Sementara itu, seorang lelaki dibelasah oleh pekerja sebuah restoran di Taman Sukma Kuching apabila cuba merompak juru wang restoran berkenaan. Menurut Ketua Polis Darah Kucing SCP Roslan B. Ahmad, ketika kejadian pada pukul 10.20 malam tadi, dua suspek dipercayai memasuki restoran berkenaan ketika pekerjanya sedang mengemas dan mengira wang. Suspek kemudiannya menyerang juru wang berkenaan namun berjaya ditangkap oleh pekerja restoran berkenaan dengan bantuan orang ramai. Bagaimanapun salah seorang suspek berjaya meloloskan diri, SCP Roslan mengesahkan perkara ini kepada RTM di Kucing. Suspek ini ditahan oleh pihak polis untuk tindakan lanjut. Parti Rakyat Bersatu Sarawak perlu bekerja keras dalam memenangi semula keyakinan rakyat terhadap parti itu. Presiden SUPP Senator Datuk Dr Sim Hokian berkata, transformasi yang berlaku dalam pucuk pimpinan yang diterajui beliau kini adalah salah satu cara bagi memenangi hati rakyat. Katanya kepimpinan baru bukan hanya untuk kesinambungan parti namun lebih kepada penyesuaian peranan SUPP dalam memenuhi kehendak masyarakat terutama dari kalangan generasi muda. Beliau berucap pada Majlis Makan Malam Tahun Baru Cina serta Majlis Angkat Sumpah Ahli Jawatan Kuasa SUPP, Chuangan Simanggang dan Lingga sesi 2015-2017 di Sri Aman. Sementara itu, Senator Datuk Dr. Sim turut memuji dan mengagumi kepimpinan Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satim dalam meneraju Sarawak. Beliau melihat Datuk Patinggi Tan Sri Adenan ikhlas dalam memperjuangkan keperluan semua rakyat tanpa mengira kaum dan agama selain berani menyuarakan keperluan pembangunan negeri. Kira-kira seribu ahli SUPP serta masyarakat sekitar Seri Aman hadir pada majlis tersebut. Kerjaya sebagai anggota bomba yang didominasikan oleh golongan lelaki juga turut menjadi pilihan wanita. Bahkan dalam setengah kes, kadar mereka amat diperlukan dalam operasi menyelamat, terutama ketika menangani mangsa trauma yang memerlukan perhatian khusus. Butirannya bersama Rosalina Rosli dan Jo Ramli Safri di Balai Bomba Batu Lintang. Walaupun terdedah dengan risiko termasuk berdepan dengan maut, namun tanggungjawab penyelamat tetap diutamakan. Malah tanggungjawab yang dipikul anggota bomba lelaki turut sama dirasai mereka. Bagi Josephine Pojen dan Paulina Ranyam, dari Balai Bomba dan Penyelamat Batu Lintang, minat yang mendalam dalam menolong mereka menyertai pasukan penyelamat itu walaupun sedar banyak yang perlu dikorbankan termasuk masa dan keluarga. Kami memilih bomba sebabnya lebih kepada penyelamatan, menyelamatkan orang, membantu orang, jemilah sokongan memang kami dapat terutama dari orang tua kami, bapa kami, memang menyokong penuh keprofesian kami tu memang menggalakkan. Tak? Kami juga seperti wanita-wanita yang lain uh, yang dah berkahwin dan punya suami dan anak di rumah. Tidak kira lah pada hari perayaan ke ataupun hari uh, kelepasan am, kami juga uh, akan turut bertugas terpaksa korbankan masa bersama anak-anak uh, dan suami di rumah. Keluarga pun fahamlah dengan uh, kejayaan kami sebagai uh, seorang bomba wanita. Ditanya mengenai kerja sebagai satu pasukan serta pegalan dengan anggota bomba lain, Paulina yang telah berkhidmat lebih 14 tahun bersama pasukan itu berkata, Dari segi profesionalnya, aa, memang kami akan dapat bergawal lah dengan sekiranya lelaki perempuan. Lah. Sebab aa, demi kejayaan, pergi operasi pun kita kena, memang kita kena berpasukan. Lah. Bagi Nur Hayawanti, Syawaliyah Wahab pula ...profesyen itu memerlukan persediaan mental dan fizikal yang kuat. Untuk para wanita yang ingin meletakkan profesi bomba... ...mereka haruslah menyediakan diri dari segi mental dan fizikal. Kerana kejayaan ini, kejayaan mencabar, mesti ada stamina... ...bersedia untuk menghadapi pelbagai risiko. Dari segi latihan, bomba wanita juga tidak terlepas dari menjalani latihan. Malah hasil latihan dan komitmen yang gitu bomba wanita dapat melaksanakan tugas dengan cemerlang setanding bomba lelaki. Kebetulan mereka turut diakui ketua bomba dan penyelamat zon kucing Tiong Ling Ke. bila seorang wanita tu menceburi bidang kerja-kerja kebombaan -kerja adalah di mana setiap wanita yang kita aa, latih dia akan dapat meningkatkan jati diri dan juga mempunyai sifat-sifat keberanian di mana ini penting dalam... Uh... Ha, kehidupan seharian di mana mereka boleh berdikari, berdikari dan juga ha, boleh ha, menjalani hidup seperti biasa tanpa ada sebarang tekanan sebab kita sedia maklum kerja bomba itu sendiri memang tinggi tekanannya dan apabila mereka dapat absorb diri mereka dalam kerja tersebut jadi tak ada masalah. Tiada keraguan lagi, kaum Hawa dapat membuktikan kehebatan dan dedikasi mereka dalam apa jua bidang setaraf dengan kaum Adam dan pengiktirafan patut diberikan kepada mereka kerana banyak membantu menyelamatkan nyawa. Rozalina Rosli melaporkan untuk RCM. Selamat Hari Wanita Kebangsaan 2015 dari Balai Bomba dan Penyelamat Batu Lintas. Sekarang ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung Nasional 5 petang ini. Seterusnya kita bersama Suzila di Kelantan. Silakan. Terima kasih. Jika tidak kami akan terus bersesak di dalam kemah. Itu luahan penduduk di Kampung Karangan di Maniurai yang mendapat rumah transit siap dibina oleh Kerajaan Negeri Kedah. Projek 53 rumah dengan kos lebih RM790,000 itu dibina khusus Kerajaan Negeri Kedah buat penduduk yang kehilangan rumah dalam bencana Baslu Disember lepas. Setakat ini, 23 rumah telah pun siap dan 30 lagi dijangka siap sebelum Ramadan nanti. Ini kerana beberapa perkara perlu diselesaikan khususnya soal hak milik tanah dengan kerajaan Kelantan. Penduduk terbabit bukan sahaja bersyukur malah tidak menyangka menerima bantuan berupa rumah selain bantuan keperluan asas lain. Walaupun tidak dapat mengganti memori rumah asal, namun rumah transit ini sedikit sebanyak membolehkan mereka berteduh daripada panas dan hujan. Oh, pan halikoyaklah ya, dua boleh. Dia, dia <laughs> Maknanya dah ada rumah ni teh. Teh sikitlah. Dah kipas pun dah mabui. Terima kasihlah lah KJL, Kedah. Lagi Kedah pun, bagi rumah. Uh, sekarang ni bolehlah duduk uh, selesa sikit pada dalam kemah kan. Ke. Sekarang ni kan panas, musim panas. Kita mengenai orang ni Biasa orang kapur semua sini pun semuanya orang uh, Gitu lah. Macam selesa lah. Oh, tapi terima kasih kepada... Oh, KJN Negeri Kedah sebab tolong batu-batu bang batu, buat rumah ni ha, boleh dah sikitlah duduk. Kuih-kuih boleh teduh lah daripada api lagi, air lagi. Ha. Ada belakang lengkap. Ha, lengkap dah. Baru-baru ni, dua, hari komis baru ni bagi katil, lembek, ha, tilak, ikan, tika, dapur. Ha, banyaklah. Ah ha, Menteri Besar boleh. Sedikit sebanyak boleh macam rumah kita dulu lah. Ha, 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 boleh. lebih. Dia boleh katakan lebih lah dia baginya. Rumah transit ini berharga RM15000 sebuah dan dilengkapi dua bilik serta ruang tamu selain bekalan air dan elektrik. Pembinaan setiap rumah transit itu mengambil masa antara 5 hingga 7 hari untuk siap dan menggunakan khidmat tukang rumah daripada kalangan penduduk sendiri. Ia turut menggunakan khidmat sukarelawan Kedah Darul Aman yang berkampung di kampung karangan itu sejak 2 bulan lepas bagi program bantuan pasca banjir kerajaan negeri Kedah. Sementara itu, Ketua Kampung Sulaimi Awang mengucapkan penghargaan kepada kerajaan Kedah khususnya kepada Menteri Besara Datuk Mukhris Tun Mahathir kerana prihatin dengan nasib mereka. Terima kasih teramat sangatlah kepada Kerajaan Negeri Kedah ni bukan sekadar rumah yang dia bagi peralatan seperti uh, lembek, katil dan boleh dikatakan dalam seluruh rumah tu banyak hak dia bui. Ha, kita, lengkap. Kita ni cuma pergi duduk. Selain rumah, penduduk turut menerima sumbangan lebih 100 buah katil dan tilam. Jika sebelum ini penduduk terpaksa bersesak di dalam kemah dengan jumlah ahli keluarga yang ramai. Namun dengan terbinanya rumah transit ini ia sedikit memberi keselesaan kepada penduduk. Laporan Maisara Syafiq untuk Berita RTM. Lain pula keadaannya di Rantau Panjang apabila para peniaga di Arkid Mara terus berdepan dengan masalah kekurangan pelanggan. Apabila berkunjung ke Arkid ini, kita akan dapati suasananya lesu dan lengang. Sedangkan sebelum ini, Arkid itu sering menjadi tumpuan pelancong dari dalam dan luar negeri. Kemerosotan mendadak jumlah pengunjung sejak beberapa tahun lalu juga menyebabkan kalangan peniaga terpaksa gulung tikar. Tinjauan RTM mendapati hanya beberapa premis di arkit ini daripada 30 premis perniagaan yang ditawarkan masih beroperasi. Para peniaga mendakwa sewa bulanan yang tinggi, tiada daya tarikan dan lokasi tidak strategik selain kemudahan parkir kenderaan yang terhad jelas menyusahkan pengunjung saya rasa pihak-pihak yang berwajib lah patut mengadakan dialog lah dengan peniaga ni bagaimana untuk mengatasi masalah ni baik dari sudut uh, uh, sewa bulanan eh, dari sudut uh, mengatur balik kedai-kedai uh, di, di, di dalam uh, di, di bangunan ni, ni supaya uh, di tingkat bawah ni nampak teratur sikit. Minta tak nak suruh tu harga sewa lepas tu nak suruh hak hak tuai hak tuai tak suruh lagi tu so, suruh naik negos lah. Ada lagi kedai dia tak serah ke? Tak serah lagi. Merayulah dengan ha, marah. Saya lah. merayu dengan marah supaya diturunkan harga sewa. Kalau kawasan ni parking tu utama mana? Sebab sini pun parking kurang sangat. Kedah pun pecah ke jauh, ke jauh ya. Hmm. Kalau kedah ada kelompok satu kelompok ke satu tempat tu ha. Kau boleh hari tu tempat satu tempat ya. Bagi pengurusi gerakan pengguna negeri Kelantan Razali Ismail, langkah mengatasinya wajar segera diambil. Jadi saya minta dikaji balik, dikaji dengan teliti perkara ini dan dipertimbangkan perkara-perkara yang patut. Sementara itu, Pegawai Mara Daerah Pasir Mas Muhammad Rahim Hamad berkata pihaknya mengambil perhatian serius terhadap masalah para peniaga di arkit itu. InsyaAllah kita tak ada masalah. Kita dari segi nak engagement dengan mana-mana persatuan penyewa Rantau Panjang khususnya, tak ada masalah. Kita pintu kita terbuka untuk sesi dialog lah. baik dengan persatuan uh, Mara itu sendiri ataupun mungkin persatuan penjaja Rantau Panjang yang ingin menyewa di premis kita. Mara Daerah menawarkan 73 premis perniagaan seumpama itu kepada peniaga di Pasir Mas dan Rantau Panjang. Sekian paparan berita dari Kelantan. Berita seterusnya kembali ke angka Puri. Persatuan Pelancongan dan Warisan Melayu Pulau Pinang Sahabat menggesa langkah mempertahankan sebuah banglo peninggalan tokoh pemikir perubahan, ilmuwan dan sastrawan Melayu terkenal Syed Sheikh Al-Hadi di Jelutong. Ini berikutan banglo warisan milik pelopor Gerakan Kaum Muda Malaya KMM pada tahun 1985. 1920-an dan 30-an itu kini telah menjadi rumah ibadat bukan Islam. Presiden sahabat Syed Kamarul Sufian Syed Khadiron Mustafa memberitahu pihaknya sudah berjumpa dengan Jabatan Warisan Negara berhubung isu berkenaan. Antara cadangan yang akan diambil termasuk membuat petisyen mengumpul tanda tangan orang Melayu Pulau Pinang bagi tujuan pengambil alihan semula rumah berkenaan untuk dijadikan sebagai peninggalan warisan Melayu. Sebab bagi kita uh, ini adalah ekon uh, Melayu Pulau Pinang sebagai persatuan yang memperjuangkan warisan Melayu Pulau Pinang dan saya rasa bukan saja sahabat, banyak lagi NGO-NGO yang lain kita akan terus kena sebagai bukti penempatan Melayu ni wujud di Pulau Pinang terutama di kawasan-kawasan yang kita nampak dulunya penempatan Melayu hari ini dah pun hilang dan kewujudan rumah-rumah tokoh-tokoh Melayu ini amat perlu dan membuktikan bahawa Melayu juga antara yang terawal berada di Pulau Pinang lah. Tengok hari ini rumah-rumah ini pun dah ada potensi juga untuk dijadikan sebagai uh, muzium ataupun tempat-tempat lawatan sejarah Melayu Pulau Pinang Beliau ditemui selepas mengadakan lawatan ke Banglo berkenaan yang terletak di persimpangan Jalan Medan Tuanku bersama timbalannya Muhammad Yamin Muhammad Ali. Difahamkan rumah tersebut dibeli dengan harga RM5,000 setelah dipajak kepada seorang ceti oleh waris Syed Sheikh Al-Hadi pada 1930-an ekoran kesempitan wang. Namun nilainya kini mencecah RM10 juta berbanding RM5 juta pada tahun 2004 berpendidikan dari Universiti Al-Azhar Mesir. Said Sheikh Al-Hadi merupakan tokoh pemikir orang Melayu Islam ketika itu selari dengan pemikiran reformis Mesir Muhammad Abduh. Beliau juga merupakan pengasas Madrasah Al-Mashur yang terkenal sebagai instrumen pendidikan pemikir dan aktivis reformis muda Islam menentang penjajah British. Melalui penulisan sastranya seperti buku Hikayat Farida Hanum 1925 dan Anak Dar Gaza, beliau memecah tradisi masyarakat Melayu ketika itu dengan menentang amalan kahwin paksa selain menggalakkan ibu bapa memberi pendidikan kepada anak-anak perempuan. Sumbangan paling penting beliau dalam dunia sastra dan penerbitan menerbitkan majalah jurnal Bulanan Al-Ikhwan pada 1928 dan Akbar Harian Saudara yang juga mendapat sentuhan Abdul Rahim Kajai yang sangat berpengaruh pada zamannya. Buat julung kali kehebatan dan keunikan artifak, seni khat dan mata wang masyarakat Cina Islam dari Pulau Hainan berusia lebih 500 tahun dibawa dan dipamerkan di Malaysia untuk tatapan umum. Bertempat di Perpustakaan Awam Ipoh Perak, ia turut dijangka mampu menjadi tarikan utama sekaligus membantu mempromosi pelancongan negeri. Menurut pengurusi Dunia Melayu Dunia Islam di MDI China, Dr. Yusuf Liu Baojun, penganjurannya memberi peluang kepada masyarakat untuk mengetahui hubungan sejarah antara masyarakat China Islam di Bandar Sanya, Pulau Hainan dengan Pulau Pangkok. Pameran juga membolehkan orang ramai mempelajari serta menghayati keunikan seni-seni Islam pada zaman dahulu. Kebanyakan bahan pameran adalah koleksi dari era dinasti Ming. Malah orang ramai juga boleh mengetahui asal usul kedatangan kaum Cina Islam ke Perak. Pameran dari 9 pagi hingga 5.30 petang setiap hari itu bermula 8 Mac lalu sehingga 22 Mac ini. 28 masjid dan 26 sekolah di Langkawi menerima zakat bernilai RM324,000 dalam bentuk bantuan seragam sekolah dan bantuan pengurusan masjid daripada Jabatan Zakat Negeri Kedah JZNK. Daripada jumlah itu, RM156,000 merupakan bantuan pakaian seragam sekolah dan RM168,000 untuk bantuan pengurusan masjid. Setiap sekolah dan masjid menerima zakat bernilai RM6,000. Majlis penyampaian zakat itu disempurnakan Setiausaha Jawatan Kuasa Zakat Negeri Kedah Datuk Sheikh Ghazali Haji Yakub Bedi Langkawi. Di hari ini kita bantuan di Pulau Langkawi sebanyak 324 Kepada dua bahagian itu iaitu masjid dan sekolah. Menurut Datuk Syekh Ghazali, hampir 3 juta ringgit zakat di bawah bantuan zakat JSZNK 2014 telah diagihkan merangkumi bantuan keuangan fakir bulanan, bantuan tahunan, guru agama kampung dan bantuan awal persekolahan. Alfala, kataan, dan sebelum berakhir, sekali lagi tumpuan utama nasional lima hari ini. Polis panggil timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang keluar kenyataan berbaur perkauman. Penggubalan Akta Anti Keganasan bukan agenda politik. Elak terpengaruh polemik negatif GST. Baik sekian Nasional 5 edisi 11 Mac 2015, laporan cuaca menyusul selepas ini. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan keadaan cuaca petang ini dengan meninjau corak tiupan angin serantau di mana ketika ini negara kita masih lagi menerima pengaruh angin yang bertiup dari arah timur laut yang datangnya dari kawasan perairan Pasifik yang lazimnya membawa lembapan yang seterusnya masih boleh memberikan keadaan cuaca lembap terutamanya di barat negeri Sarawak begitu juga di sebelah negeri-negeri pantai barat semenanjung menjelang petang. Tiupan angin yang agak kencang turut boleh mempengaruhi sekitar kawasan perairan laut Cina Selatan ini kepada keadaan yang bergelora. Subungan itu amaran angin kencang laut bergelora kategori pertama masih lagi dikekalkan untuk kawasan perairan Kondo, Rif North Lalayang, Palawan Labuan dan juga Rif South di mana angin kencang dengan kelajuan 40 hingga 50 km sejam dan dengan ombak boleh mencapai ketinggian sehingga 3,5 meter di kawasan perairan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil, juga kepada aktiviti rekreasi dan juga sukan laut terutamanya untuk kawasan perairan Kudat di negeri Sabah sehinggalah ke kawasan perairan Mukah di negeri Sarawak. Keadaan laut bergelora ini dijangka akan berterusan sehingga Jumaat ini 13 Mac 2015. Melalui paparan imej satelit terkini, kawasan litupan awan yang signifikan ketika ini untuk rantau negara kita agak tertumpu di selatan semenanjung yang membabitkan negeri Johor begitu juga sedikit di sekitar kawasan perairan Kuching dan juga Mukah. Bagi mendapatkan gambaran keadaan cuaca sebenar, kita imbas pula kepada paparan gemerada ini di mana hujan berserta ribut peti masih lagi berterusan di sekitar negeri Johor. Hujan berserta ribut peti tetapi hanya di satu dua tempat juga ketika ini sedang berlaku di kawasan pedalaman Perak, begitu juga di sekitar daerah Kuala Langat dan juga Sepang di negeri Selangor. Dengan corak pergerakannya yang semakin ke arah barat daya, kawasan-kawasan pantai dijangka menerima keadaan cuaca yang serupa menjelang lewat petang ataupun awal malam nanti. Keadaan yang tidak hujan masih lagi dicerap di keseluruhan negeri Sabah. Begitu juga untuk kawasan wilayah Persekutuan Labuan, hujan di satu dua tempat juga sudah mula berlaku hampir di kesemua bahagian di negeri Sarawak yang membabitkan bahagian Limbang dan juga Miri tetapi agak tertumpu terutamanya di sebelah barat di sekitar kawasan perairan Kuching. Akhir sekali kita lihat dulu tinjauan keadaan cuaca untuk sepanjang hari esok bagi bandar-bandar utama dalam negara.